Hari ini ramai yang berperang dengan mak ayah ni, ramai yang tak puas hati dengan mak ayah ni, ramai yang ada krisis dengan mak dengan ayah ni, ramai. Kuliah dia mai tapi dah 18 tahun tak cakap mak dengan ayah. Pi buat umrah tiap-tiap tahun tapi dia ada masalah besar dengan mak dia. Akhirnya selepas 8 tahun duk main masjid, duk semayang, dia duk berasa tak tenang di situlah, walaupun mak dia jenis tak pernah semayang. Tetapi ketahuilah, ibu ni walaupun dia kapiang, dia tetap wajib dihormati dan dia tetap wajib ditaati. Tak ada pilihan, tak ada pilihan. Taklah perang lah, jangan tarik muka, jangan dendam. Buatlah banyak mana pun ibadat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bangun malam sampai bengkak kaki pun kamu tidak akan mendapat ketenangan sekiranya kamu ada krisis dengan ibu yang mengandung dan melahirkan kamu. Jangan. Pasal apa ustaz? Pasal Allah cop dah, tak boleh. Tuhan cop dalam Quran. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Apa maksud qadha rabbuka? Kami dah peteri dah hukum tu. Allah Ta'ala kata kami sudah meteraikan peraturan itu. Sebab tu ulama kata siapa yang mentaati Allah saja tetapi hubungan dengan mak ayah tak elok, maka dia tidak akan mendapat ketenangan dalam ibadat yang dia buat walaupun 30-40 tahun tak dapat. Siapa ada masalah dengan mak ayah, dia tahu, dia tahu. Pi umrah seronok, pi lepas tu pasal apa berasa macam tak sedap hati juga. Ada dia rasa tak sedap hati. Hari-hari boleh semayang 2 jemaah, hari-hari boleh main masjid, tetapi sebenarnya dalam kehidupan dia sepanjang tahun dia duk cari ada satu sudut ruang dalam hati dia dan dia berasa kosong, tak terisi. Dia kata tak tahu kok mana ustaz, saya pun tak tahu pasal apa ruang kosong kegelisahan ini tidak terisi. Kita cek balik dengan mak ataupun dengan ayah. Salah seorang lah, sama aja, dua-dua power, tapi yang lebih power adalah ibu, lebih power. Sebab tu hadis yang masyhur bila seorang sahabat mai tanya, ya Rasulullah, man ahaqqun nasi bihusni sahabati. Dia kata, ya Rasulullah, aku ni dalam hidup aku, siapa yang paling aku kena baik? Ayat ni tak payah hurai. Memang laki-laki ni, sahabat ni, dia tanya Nabi directnya. Dia kata, ya Rasulullah, aku ni dalam kehidupan ni yang paling aku kena baik siapa? Nabi kata, ummuka. Hak tanya tu laki-laki. Nabi kata, ibu kamu. Hadis ni semua orang tahu. Saya ulang kan, division dia pagi ni. Nabi kata, mak. Selepas Allah Rasul, Nabi kata, ibu kamu. Dia kata, ya Rasulullah, selepas aku berbuat baik dengan ibu aku, kemudian siapa? Nabi kata, ummuka, ibu kamu. Dia ulang lagi soalan, ya Rasulullah, siapakah manusia ketiga yang mesti aku buat baik? Nabi kata, ummuka, ibu kamu. Rajinnya sahabat ni, dia tanya kali keempat. Dia kata, ya Rasulullah, siapakah manusia keempat yang paling aku kena buat baik dalam dunia ni? Nabi kata, abuka, bapa kamu. Ayah duduk nombor 4. 3 kali ulang Quran dengan hadis Nabi tentang kedudukan ibu, tiada tolak bandingnya. Nak kebahagiaan, ketenangan hidup, kedamaian bersama dengan anak-anak dalam keluarga, cari redha mak dengan redha ayah. Allah sumpah dalam Quran, Nabi sumpah dalam hadis. Nabi sebut dalam satu hadis riwayat Imam Tabarani, Nabi kata, ridar Rabb fi ridal walidain. Redha Allah tergantung dengan redha mak dengan ayah. Dia kembang benda tu, benda tu kembang. Mustahil sekalipun kamu adalah manusia yang paling banyak beribadat di atas muka bumi Allah, Tapi kalau kamu berseteru dengan ibu dan ayah kamu, seluruh ibadat kamu tidak dipandang oleh Allah Azza wa Jal. Bila Nabi kata ridha Rabb, apa maksud ridha Rabb? Redha Allah fi ridhal walidain, tertakluk kepada redha ibu dan ayah kamu. Ustaz nak kena tengok tak mak ayah dia ni jenis semayang ke? Tak tengok. Ingat nah, Tuhan tak tengok ah mak tu jenis satu aurat ke, mak tu jenis tak semayang ke. Allah nak tengok ketaatan kita. Selama mana mak dengan ayah tak suruh buat benda yang melanggar syariat. Mak tinggal seorang, kita anak tunggal. Bila mak dah 60 lebih, mak sakit, mak kata kat kita, mai dah duduk dekat-dekat. Arahan ah. Walaupun mak tak sebut, aku arahkan sebagai satu-satunya ibu kepada kamu dalam alam ini untuk kamu balik sesegera mungkin. Dia tak sebut itu. Cuma mak bila 60 lebih, kita pula anak tunggal, mak duk sakit, mak kata kalau mai lah duk dekat sikit dengan mak, boleh tengok mak. Jelas dah sebut tu. Dia tak balik, dia tetap duduk jauh juga. Hak tu bahaya. Hak tu dia tak aman mana, kehidupan dia tidak bahagia mana pun. Duit tak pernah cukup, anak-anak sentiasa buat perangai. Bila Nabi kata ridha Rabb fi ridhal walidain, redha Allah tertakluk dengan redha ibu dan ayah, wa sakhatuhu fi sakhatihima, dan kemurkaan Allah apabila murka ibu dan ayah. Hak dosa kita dengan mak dengan Allah dia asing pula. Kalau kita buat satu dosa membuatkan Allah murka, hak tu Allah murka lah. Ada satu lagi keadaan kita tak buat apa pun dengan Allah Ta'ala ni, semayang semua elok, jaga semua elok, semayang kita elok, aurat elok, pi haji apa semua, buat keluar zakat, puasa Ramadan pun 100 markah. Tapi ada masalah apa? Ada masalah dengan mak, maka Allah tak redha juga. Sebab apa? Sebab Allah SWT ikat. Nak boleh redha Allah, kena lalu satu pintu utama, iaitu nama pintu tu pintu redha ibu dan ayah. Apabila buat satu benda yang membuatkan mak dengan ayah murka, marah teruk dengan kita, maka kemurkaan mak kita pada pukul 9 pagi itu, 9 pagi itu jugalah, tanpa ditambah satu saat pun, ketika 9 pagi itu jugalah Allah akan murka kat kita. Waktu yang sama. Dia bukan selepas 3 bulan lah. Hari ni mak kecil hati dengan kita, mak marah dengan kita, kita buat dosa besar dengan mak kita, bertikam lidah dengan ibu kita, pukul 8.30 pagi tikam lidah, angkat suara, maki dia 8.30, tu juga Allah murka dengan kita. Kecuali mak tengking kita, kita cakap elok dengan dia, mak marah-marah kita, mak tak mau, kita tutup aurat. Sebab mak duk biasa pi parti, mak pun duk pakai shadow, semua baju ketat ni. Bila dia ajak kita, mak ibu kita ajak kita, ibu kita kata hampir tukar baju. Si anak bertegas, ibu ini pakaian Islam yang adik belajar. Mak dia pun jerkah dia, pi tukar juga, marah dia. Dia cakap dengan baik, dia kata ibu, adik tak boleh tukar, ini pakaian yang Allah redha. Waktu tu seorang anak yang tidak mentaati ibunya dalam perkara maksiat, dia tidak dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla dalam perkara maksiat. Tapi kalau benda lain, walaupun benda tu harus, maka dia mesti mentaati ibu dan ayah dia.